Ajlis, pelancaran bulan kebangsaan dan kibar Jalur Gemilang 2024 tahun ini akan diadakan di Cyberjaya Event Hall Cyberjaya Selangor pada 21 Julai Ahad bermula 9 pagi. Dan akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Dato' Seri Anwar Ibrahim. Pelbagai aktiviti menarik menanti anda semua antara Karnival Kita Madani, HKSM 2024 dan juga aktiviti interaktif kenegaraan. Dan ada juga persembahan nyanyian dan kebudayaan, aktiviti demonstrasi, food truck dan banyak lagi. So, jumpa korang semua pada 21 Julai nanti, okey? Bye!